kita di dalam Al-Quran atau di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan beberapa peringkat hawa nafsu. Hawa nafsu ini adalah sifat yang Allah letakkan kepada manusia yang tidak sempurna kemanusiaan manusia bila tidak mempunyai hawa nafsu. Hawa nafsu di sini bukan hanya difahami nafsu syahwat antara laki dengan perempuan. Tetapi nafsu di sini adalah satu kehendak yang memaksa untuk mendapatkan sesuatu. Baik itu dalam hal keduniaan, dalam jawatan, syahwat, atau ingin menang daripada orang lain, tak mau tersaingi dengan orang lain, semua itu bahagian daripada hasrat dan keinginan atau kehendak hawa nafsu. Ya, sekali lagi bukan hanya merujuk kepada syahwat sahaja. Yang rakus jawatan kehendak daripada hawa nafsu. Yang ingin dijadikan orang nomor satu dan tak mau disaingi sesiapapun, kehendak daripada hawa nafsu. Memaksakan diri untuk dapat apa saja yang dia inginkan, kehendak hawa nafsu. Faham tak? Ini hawa nafsu. Dan manusia semua memiliki hawa nafsu ini. Hanya ada beberapa kategori yang disebutkan oleh Allah pada hawa nafsu. Yang pertama, hawa nafsu ammarah dalam ayat ini. Ammarah daripada kata amara. Amara itu memerintah. Amir yang memerintah. Kalau ammar yang suka memerintah. Yang suka mengajak. Dalam bahasa Arab namanya sighah mubalaghah. Sighah mubalaghah. Sighah mubalaghah yang melampau. Kalau mengajak bukan sederhana, dia paksa. Dan ini peringkat hawa nafsu yang paling jahat, yang paling teruk, yang paling berbahaya bagi seorang. Nafsu ammarah. Disebutkan dulu bahwasanya dalam athar Allah ciptakan akal dan Allah ciptakan hawa nafsu. Akal ini disuruh oleh Allah. Hai akal, datang kamu. Maka akal datang. Hai akal, menjauhlah kamu. Akal pun menjauh. Dia paham apa Allah suruh. Hawa nafsu, mari menjauh. Hawa nafsu, menjauhlah kau. Dia datang. Maka diciptakan oleh Allah untuk mengalahkan hawa nafsu dengan lapar. Maka baru dia patuh dan taat. Oleh sebab itu, di antara cara mendidik hawa nafsu, melaparkan, yaitu dengan berpuasa. Oleh hadza dalam hadis, wahai sekalian anak muda, kalau kamu mampu berkahwin, kawin. Kalau tidak, puasa. Apa sebabnya? Karena puasa mencegah diri daripada melakukan timbulnya syahwat atau hawa nafsu. Dalam hadis dinyatakan, siapa di antara kamu yang sedang berpuasa, jangan tengking orang, jangan maki orang, jangan berbuat jahil pada orang. Tengking orang sifat hawa nafsu. Marah orang sifat hawa nafsu. Ingin bergaduh dengan orang sifat hawa nafsu. Tengok bagaimana Nabi mengaitkan hawa nafsu dengan tengking, maki dan seterusnya. Bukan hanya syahwat sahaja. Jadi dalam hal ini konsep yang atau pemahaman tentang hawa nafsu bukan hanya kepada syahwat, tapi sifat-sifat yang tidak baik yang dipaksa kita untuk melakukannya, itulah keinginan daripada hawa nafsu. Jadi hawa nafsu yang pertama namanya hawa nafsu ammarah, yang suka mengajak kepada kejahatan. Tadi saya ceritakan berkenaan dengan akal dan juga hawa nafsu. Nah, yang kedua, ada hawa nafsu yang namanya hawa nafsu al-lawwamah. Hawa nafsu al-lawwamah, yaitu dalam Al-Quran Allah berfirman, la uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Lawwam daripada kata lama yalumu. Lama itu mencela, menghina, mencaci. Lawwamah yang suka mencela. Tapi di sini bukan mencela orang.
mencela diri sendiri. Peringkat hawa nafsu lawamah ini lebih baik daripada yang ammarah. Kalau ammarah yang suka mengajak kepada kejahatan, lawamah yang mencela diri sendiri bila melakukan kejahatan. Ada kalanya kita buat salah, kita ditegur oleh diri sendiri. Tak patut kau buat macam tu. Menyesal. Teguran kepada diri sendiri atas yang dilakukan oleh diri sendiri, itu namanya nafsu al-lawamah. Yang ketiga, ada nafsu namanya nafsu al-mulhamah. Nafsu yang diberi ilham. Ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Demi jiwa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian fa alhamaha, diberi ilham oleh Allah, hawa nafsu tadi, jiwa tadi. Tentang hal yang baik dan tentang hal yang tidak baik, untuk dapat membezakan antara keduanya. Dan di sini hawa nafsu yang ketiga namanya hawa nafsu al-mulhamah. Hawa nafsu al-mulhamah. Fadhal habaib. Ya marhaba, ahlan wa sahlan bil Hayy Alwi wa Syekh Samih. Fadhal. Ya marhaba bikum. Marhaba bikum. Fadhal. Dan yang ketiga di sini adalah hawa nafsu al-mulhamah. Hawa nafsu al-mulhamah. Yang keempat namanya hawa nafsu al-mutmainnah. Yang kelima hawa nafsu ar-radhiyah. Yang keenam hawa nafsu al-mardhiyah. Ini diambil daripada firman Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiyah. Jadi kita ada hawa nafsu ammara, ada nafsu lawama, ada nafsu mulhama, ada nafsu mutmainnah, ada nafsu radhiyah, ada nafsu mardhiyah. Ini yang mesti dilalui oleh setiap kita, karena kita terdedah daripada salah satu daripada 5 itu. Yang kita ingin mengharap, jangan yang pertama sudahlah. Yang big problem itu adalah yang pertama. Yang pertama itu, amarah ini, dia bukan tak tahu benda jahat. Dia bukan tak tahu benda benar. Dia tahu benda jahat, tapi dia buat. Dia tahu benda benar, tapi dia tak buat. Ini problemnya nafsu amarah. Siapa yang tidak tahu kalau Tuhan itu wajib untuk ditaati perintahnya? Iblis pun tahu. Dia taat? Tidak. Ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dia pun berdolah dalih juga, masih bagi tahu. Ini kan dialog antara iblis dengan Allah Subhanahu wa taala ketika disuruh sujud kepada Nabi Adam. Sudahlah kita yang cetek saja, kita punya pemahaman. Sudah tahu yang suruh itu Tuhan, dikritik, dipertikai itu pasal apa? Kalau bukan daripada hawa nafsu punya pasal. Jangankan manusia, Tuhan dilawan. Bahayanya daripada hawa nafsu. Inna nafsa la ammaratun bisu. At least paling tidak nafsu lawamah yang boleh tegur kalau kita silap. Lama-lama akan pindah kepada nafsu yang berikutnya sampai yang tertinggi sekali. Semoga kita termasuk daripada orang mendapatkan nafsu al-mulhamah, al-mutmainnah, radhiyah dan juga mardhiyah. Amin. Allahumma amin.